بسم الله الرحمن الرحيم نويت التعلم والتعليم والتذكر والتزكيه والنفع والانتفاء والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا مستقيما يا ربنا يا رب العالمين اللهم إنا نستودعك إما ما علمتنا فاعتبه عند حاجتنا اللهم ألهنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك يا فتاح يا عليم افتح علينا فتحا قريبا اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في عافية يا أرحم الراحمين اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأخرجنا بنور العلم وافتح لنا أبواب فضلك برحمتك يا أرحم الراحمين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين kata musannif rahimahullah wal muradu bil kalimi huna alismun mutamakkin wal fa'lul mudari' alladhi lam yattasil bi akhirihi nunul inathi wa lam tubashirhu nunut tawkid kata musannif rahimahullah wal muradu dan bermula wa istihna dan bermula murad bermula perkara yang dikehendaki murad bagi ulama nahulah an muradu muradun nuhati murad ulama nahu maksud ulama tok-tok nahu murad tu bil kalimi tak lupa pada murad yang dikehendaki dengan kalim. Al-kalim tu apa? Segala kelimah, kelimah. Segala kelimah. Apa murad dengan kelimah sini? Kita ngaji dah. I'rab ni apa makna? I'rab ni ialah berubah. Akhir kelakuan, akhir kelimah. Dan I'rab ni berubah kelakuan, akhir kelimah. Akhir kelakuan, akhir sifat di akhir kelima tu berubah. Maka murad dengan kelima ada berubah di kelima. Bah, pasal mana? Ada. Huna di sini. Huna di sini. Apa huna? Aifi ta'rifil i'rabi. Dalam ada tak? Ada. Huna ya tafsir dah. Huna aifi ta'rifil i'rabi. Tafsir huna tu. Murad dengan kelima di sini yakni pada takrif bagi i'rab. Pada takrif, pada maksud, pada makna i'rab. I'rab ni musanna ayat dah, i'rab ni gapo i'rab? I'rab ni berubah akhir kelima. Maka murad dengan kelima di sini la takrif ni gapo dia? Kelima hok berlaku perubahan dah. Kelima hok biasa boleh berubah kelakuan akhir dia dah. Murad dengan kelima tu kelima apa? Muradnya ialah alismu khabar. Ialah isim. Isim mana? Al-mutamakkinu sifat. Isim yang tetap ia isim.
yakni tetap pada keadaan isim dia. Isim yang tetap pada keadaan isim dia, orang panggil tetap pada keadaan isim. Ah, tu kot tu. Ada lagi. Ada. Ya isim ni ada dua. Ni tak boleh. Al-mutamakkin. Mutamakkin. Pasti yang kedua, ghairul mutamakkin. Apa makna al-mutamakkin? Yang tetap ia tetap pada keadaan isim dia. Apa takrif mutamakkin? Al-ismul ladzi lam yushbih lam yushbihil harfa, isim yang tidak serupa ia akan harf, isim yang tak semeh dengan harf, tak serupa harf. Bila buat tak harf, al-habba al-mujiba apa yang wajib ia lil bina'i, yang mewajibkan dia isim huruf ke lah. Lepas sini kita faham lafaz dia ghairul mutamakkin, tak tetap. Jadi isim apa serupa dah. Al-ismul ladzi yushbihul harfa. Fi luzumin bina. Isim serupa dengan harah. Harah ni asada. Harah ni wa kullu harfin mustahiqqun lil bina. Tiap-tiap harah ingat dah tu. Dia bina berlaku. Yang ni akhir dia tu tetap atas kelakuan tu lah. Harah jam. Misalnya contohnya min. Min ni dia bina di atas tu. Tetap tu ni. Dia tak bisa buat dah. Kalau nampak juga baris-baris tu arif dia. Kalau pergi jumpa dia mati gitu ya, minal jin ke apa ke. Tapi dia tetap dah orang panggil. Dia terpemin situ. Rubah. Rubah. Tak raja. Dia tetap ke sana. Sebab dia orang panggil bino. Tetap lagi macam sampai kiamat. Ma lazima. Apa dia. Ma apa. Ma lazima. Akhiruhu halatan wahidah. Bagai yang lazim tak boleh akhirnya akan kelakuannya satu. Bertentak itu binanya. Maka tiap-tiap haram wajib bina itu. Maka isim itu berdua pula. Isim hak ni sumpah haram. Tuan tu isim tapi dia sumpah haram. Isim yang serupa ia akan haram. Sumpah pada pihak mana? Sumpah filulumi bina. Pada pihak lazim wajib bina. Isi ke apa? Sidak meh. Sidak meh. Masalah. Isi mutman. Otkullu mutmarillahul bina yajib. Sebab apa? Sebab jadi suku haram. Fakil mumpah. Walis mumin humuk rahul wa mabani. Sebab apa mabani? Lisha bahil minal kuru. Si Mosul, buat ni, pindah lagi.
maka buat ni orang panggil ghairu mutamakkin, tidak tetap pada keadaan isi dia. Orang panggil tak kejap, tak kumah. Konyi. Tak tu pergi isim oleh-oleh dah. Lagi serupa dengan harap. Konyi orang ni. Haa, dia bapa isi ni orang panggil isim ghairu mutamakkin. Lawak dia al-mutamakkin. Kulawak dia isim urak. Apa isim mutamakkin? Isim yang tetap ia, kejap ia. Jadi isim yang lam yusbih, yang tidak serupa ia akan haram. Tak serupa haram. Haram mana? Al-mujibidin bina. Haram yang wajib ia, haram akan bina. Isim biasa Zaidun. Ah, tu. Rajulun. Ah, tu buat ni. Oh, ya dia mulai. Kumah mulai lewat kumah. Itu dia tak konyi dia mulai. Jadi isi lah tu. Tetap pada keadaan isi dia. Kalau isi mutamak, mutamak okay. Maka murad dengan kelimah di sini, kelimah berlaku perubahan di akhir. Kelimah macam mana? Isi mutamak okay. Wai rumah tamak tak berubah akhirnya. Isi nama eh? Tetap situ Amir Gapur masuk. Lapar tu tak ubah. Mahal tu ubah lah. Tapi lapar tak ubah. Orang panggil isim. Isim mutamakin. Lepas tu mutamakin dia terbit dua pula. Mutamakin. Tu. Mutamakin tadi tu. Terbit dua. Ada mutamakin amkan. Hak tetap itu baik dua pula. Hak kemah tu ada dua. Hak amkan. Al-mutamakinu amkan. Mutamakinu amkan. Mutamakin amkan. Apa amkan? Lebih tetap. Tetap. Lagi lebih tetap. Orang panggil temah. Lepas tu temakung. Temakung. Lepas tu hot. Temah tapi tak kong. Hot ni ghairu amkan. Hot amkan ke mana? Hot lima tanwin. Hot musarif. Hot lima tanwin. Hot ghairu amkan ke mana? Khairul Musari. Tak terima tadi. Muli kemah tapi tak kong lagi. Pasal tanwin tak ada masuk. Tak terima. Maka amkan ni Zaidun. Khairul amkan ni Ahmadu. Nampak tu dah? Saya lagi. Tu. Mutamakin. Bila sebut mutamakin, kena faham dulu. Isim wa tak supah harah lah. Isim mu'rab. Isim mu'rab. Lepas tu dia tu baik. Amkan. Amkan ni kong pula. Mahkong. Mahkongan ke mana ada tanwin. Kuwe tu tetap dalam keadaan isim satu dah. Lepas tu, satu laginya boleh masuk tanwin pada dia. Terima tanwin. Tanwin ni alamat isim. Terima tanwin. Haa, yati lah kok. Haa, gitu. Boleh tak? Adapun Allah yang berangkan, Allah yang berusaha. Tak terima tan, tak terima tanwin. Kalau orang tanya, masajidu. Masajidu ni, maksud dia isim mutamakin ke ghairu mutamakin? Jawab kata, mutamakin. Amkan ke ghairu amkan? Ghairu amkan. Ibrahimu, Ibrahim. Maksudnya isim mutamakin ke ghairu mutamakin? Jawab kata mutamak. Amkan ke ghairu amkan? Ghairu amkan. Rajulun, mutamakin ke ghairu mutamakin? Jawab kata mutamakin.
Amkan kau ngairu amkan. Amkan. Rajilun, rajilun. Huwa. Ya. Huma. Hunna. Rasalah. Hunna ni isim mutamakin kau ngairu mutamakin. Jawab kata ngairu mutamakin. Sino meh? Boleh. Yang itu murad dengan isim, murad dengan kelima hak berlaku i'rab dia. Hak musanna wa ya'dul. I'rab ni ialah perubahan akhir kelima. Perubahan kelakuan akhir kelima. Akhir kelima tu ubah kelakuan dia. Kelima mana? Kelima pesing mana? Hak berlaku perubahan. Murad dengan kelima di sini isim mutamakin. Apa? Tapi tu dalam ayat hari tu al-mutamakkinu ai dia tafsir tu al-mu'rabu isim mu'rab gulawai bagi mab mabni dua tu yang isimnya isim mu'rab dan isim mabni. Isim mu'rab isim yang boleh berlaku kelakuan berlaku perubahan kelakuan dia. Adapun isim mabni isim yang tetap atas kelakuan yang satu tidak berubah lagi. Ah, tu mabni kemah mabni itu dia tetap akan dia. Nawa mu'rab tu diubahkan dia. Ah, berubah. Sabi yang kata lagi dalam ai al-mu'rabu sawa'un kana. Tak mimi lagi al-mutamakkin dia. Sama saja adalah ia al-mutamakkin isim yang tetap tu amkana lebih tetap ia. Sama ada isim mutamakkin yang lebih tetap apa makna amkana ai munsharifan arti terima tanwin ia munsharifan ai munawwanan ditanwin boleh ditanwin akan dia. Orang panggil terima tanwin tak kiralah masa belaka. Asalkan mutamakin sudahlah. Amkan tak amkan tu. Misalnya Kak Zaidin seperti Zaidin. Ustaz Zaidin tu ke apa? Maksudnya amkan dah. Amkan Zaidin, Zaidin, Zaidin yang timur tanwin. Au ghaira amkana. Atau pada amkana. Atau adalah ia mutamakin tu ghaira amkan. Tidak amkan, tidak lebih tetap dah. Tak kemakung ni. Kemah tak payah tak kong. Itu dia. Man, man kong. Man lagi kong lagi. Kemah, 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 kong. Kong ni sikit yang kena nanya lah kong. Tak tahu, sikit yang kena nanya. Kemah Melayu lah. Tapi kong, mah kong ni emang. Kong ni ke apa? Tak tahu lah dia sikit kata. Apa ni dia sikit dia? Man kong ke dia. Mutamakin ni man. Man man leko kong dua amkan tu man leko kong ada pengaruh amkan man tapi mai kong mai man kong okey bagi dak mai man kong ni mari pada mutamakkin pada mutamakkin tu dia gonyi. Gonye ni maknanya, mung ni iseng. Tua jadi iseng. Nak kira tihu harah. Dah. Kira tihu harah apa? Harah ya bina cara dia. Mung iseng ni pun nak kira tihu dia. Nak bina atik tua. Tu kaya rumutan makin. Tu yang tak kira tiga gonye. Au gairah amkan ay. Gairah munsarifin ya tu. Arti tidak terima tanwin dia. Gairah munawwanin. Tidak terima tanwin. Ka Ahmada seperti Ahmad, Ahmadu, Ahmada. Itu dia tak terima tanwin. Itu masalah ismul ladzila yang sharih. Segala bagai ismul ladzila yang sharih itu ialah berlaku. Ilak sembilan. Tu masuk berlaku tu. Cuba dah, sadah, nampak tu dah. Itu dikatakan ismul mutamakin. Kena dobek makna dia tu. Alladhi ini al-mutabaqin jadi alil alladhi lam yushbihi al-harfa al-mujiba lil bina'i. Tu murad dia. Nampak dah. Kalau begitu isim domain ke isim mausul ke
tak masuklah dia bicara i'rab kitalah. Tu. Mamai masuk nak ropok dengan domok lagi akan datang ropok dengan domok nasak dengan patok kopak dengan kasrah gapo ni isi domen tak masuk lagi cara eh. Duduk luar apa mu? Duduk luar. Tolong nak nak cari puak dulu ni, nak kecek ni. Murad dengan kalimah tu isim mutamakin wal fa'lu. Isim tak pada fa'l pula. Fa'l mana? Hak duk kecek. Ya dua ya isim yang fa'l ya. Harah tak duk kecek dah. Muka harah je bina. Isim dan fa'l ya. Isim ni isim besi mana? Jawabnya isim al mutamakinu. Lepas tu fa'l ada tak? Fa'l tu ada juga. Tapi fa'l mana? Wal fa'lun mudhari'u atau pada alismu. Atau pada alismu. Dan mazmurah dengan kelimah di sini lagi ialah fa'i. Jenis-jenis fa'i. Al-fa'lu tu jenisul fa'li alif lam ni jenisi. Jenis-jenis fa'i. Fa'i mana? Al-mudhari'u. Fa'i yang mudhari'. Fa'i mudhari'. Nak keluar fa'i madi. Keluar fa'i amal. Tak masuk dalam bicara eh. Pok ni kita sungguh pemuduk luar. Ah, PMAD, PMA, dok luar, jangan masuk, tak, kecek dengan yang boleh. Tu, nak ropok, nak ropok dengan domo, nak asak dengan patah, jazeng dengan sukung. Nak kecek di muda rek, ya. Ada pun PMAD, ah, lagu mana? Wa, apa? Wa fa'lu amrin wa mudihin, bunia dibina akan kedua-dua. Hak i'rabnya ke apa? Wa'a'rabu mudhari'an. Mu'lamu i'rab akan fa'il mudhari'. Hak masuk dalam i'rab. Tapi mudhari' mana? Allazi sifat pada al-fa'il. Fa'il mudhari' yang lam yattasil, yang tidak berhubung bi akhirihi, tidak berhubung di akhirnya. Di akhir baginya, bagi allazi, bagi fa'il mudhari'. Fa'il mudhari' yang tidak berhubung, bersambung. Di akhirnya, di akhir bagi fa'il mudhari' itu tak berhubung, tak bersambung di hujung dia. Nunul inasi, fa'il bagi ya. Kata sin. Tidak berhubung di akhir dia oleh nun inas. Nunul inasi. Dalam kata ai nunun niswati hatula nunun inat nunun niswah nunun dalun ala al inas idafah dalun madlul maklumlah ataupun nunun maudhu'atun lil inas itu dia nun yang menunjuk ia di atas jamaah perempuan nun yang menunjuk di atas fu'tina. Bila nampak nun ni, kerti kata fukti nun. Nun inah. Kalau nun inah berhubung di fa'il mudhari', tak jadi. Jangan berhubung. Jangan berhubung. Fa'il mudhari' yang tidak berhubung, di akhir dia oleh nun inas. Fahamnya, kalau berhubung dengan nun inah, tak boleh mu'rab lah. Jadi membeli lah, kena bina lah. Nampak tak? Berhubung dengan nun inas. Wa'a'rabu mudhari'an in'ariyah. Minuni tawqidin mubashirin wa min nunil inasi. Kena sunyi dua-dua fa'il mudhari' tu. Ulama i'rab mudhari' bila? In aria. Tu jika sunyilah ia mudhari'. Minuni tawqidin daripada nun tawqid. Nun tawqid mana? Kak lagi mubashirin. Lepas tu wa min nunil inas dan nunil inas. Jangan biar ada nunun inas. Kalau ada nunun inas, kita keluar. Tak masuk cara orang mu. Nak rompok dengan domo, nasak dengan patah. Jazain dengan suku tak boleh dah. Sabit tu dalam akhir miyah. Wal-fa'lul mudhari'u ladzi lam yattasil bi akhirih syai'un. Jangan ada berhubung apa di akhir. Barulah berlaku i'rab pada dia. Amai masuk kecek boleh. Orang panggil amai masuk kacau boleh. Kalau ada nun inas, amai nak kacau tak boleh. Tak gitu dah. Sini tu. Dua. Dua.
walam tubashirhu panar ya tadi. Tadi ya. Walam tubashirhu kajak lagu itu meh. Atap kepada lam yatasih. Atap kepada lam yatasih. Walam tubashirhu dan tidak menyertai akan dia akan mana? Udah merajak mana? Rajak kepada allazi juga ah. Kerana waw ni atap mana ni? Atap pada lam yatasin. Jumlah lam yatasin jadi apa? Silat a'id bagi an allazi. Maka lam tubashir ni pun jadi silat a'id bagi allazi iba'a atap. Maka a'id rajak klik kepada allazinya hu juga ah. Tubashir hu. Tubashir hu. Haa tu tu. Maka allazi tu sifat pada al-fa'lu tu makna hu rajak pada al-fa'lu dengan cara kita maksud boleh lah. Dan tidak menyertai akan dia akan fi'il mudhari' tu nunut taukidi. Tidak menyertai oleh nun taukid. Nun yang dihantarkan untuk mengkuatkan. Nun yang dihantarkan untuk mengkuat. Nun mubrak dah. Tapi nun taukid ada apa? Ada dua. Ada tarkilah, ada khafifah. Maka nunun sini dengan mana nunan atau ki al-mufradul mudhafu ya ummu orang bagi nunu isim mufrad nunu tu isim mufrad satu nun tapi murad dengan nun ni bukan satu dua ha maka ganah kata gitu kerana al-mufradu al-mudhafu ya ummu kaedah dia bermula isim mufrad yang diidafat akan dia tu umum maka nun tu bukan satu dah nunut taukid bermakna nuna at-taukid dua nun taukid dua nun taukid tidak berhubung akan dia oleh dua nun taukid tu jangan berhubung oleh dua nun taukid jangan tidak menyertai akan dia oleh nun taukid dia kecek menyertai jadi tak kecek berhubung tanah tu kerana berhubung ni kan ada dua berhubung dengan cara menyerta ada berhubung dengan tidak menyerta. Sebab tu kecek dari ajrumiyah tu ya, ya ada itu sikit dia. Dia kata lam yantasil bi akhri syai'un. Pasal syai'un tu ulama tafsir. Syai'un min nun inat wa nun taukid. Nun taukid ni dia nama berhubung juga tapi dia tak mubasyid atau mubasyid gitu je. Lagi nak nampak rupa mubasyid lagu. Nun inas yang tidak menyertai ia apa tidak menyertai akan dia akan nun inas tu akan fi'il mudhari' tu tidak kalau tak kena dan tidak menyerta akan dia akan fi'il mudhari' tu oleh nun taukid oleh dua nun taukid dua nun yang dihantarkan untuk mengkuatkan makna nun taukid nun kau nun taukid tu nun tu datang nun tu hadahlah tapi datang mari bubuh di akhir mudhari' untuk nak mengkumah nak kuatkan lagi makna ya kalau bagi nun taukid. Kalau kita ngaji dalam mata izi. Ngaji dalam mata izi. Cara masuk nun taukid. Ada nun taukid saqilah khafifah. Saqilah khafifah. Saqilatun apa dia? Kalau apa? Khafifatun sakinatun. Saqilatun apa? Wasaqilatun musyaddadah. Musyaddadatun. Dua. Tu. Dalil kata gana? Fi'il mudhari' yang tak berhubung oleh nun taukid. Walam tubashirhu. Nunut taukid. Dalil mula. Dan tidak menyertai akan dia oleh nun taukid. Ai lafzan. Tak menyerta pada lafaz. Jangan berserta kanun taukid pada lafaz. Hok tak berserta pada lafaz misalnya apa? Misalnya apa? Nahwu apa itu? Betul lafzan tu. Nahwu taqumani. Taqumani. Hok tu nun taukid. Takilah. Hak tu je tentu dengan PN tersenyum. PN tersenyum. PN wahid tak masuk. Bukan. Nun khafifah tak masuk. Ni PN tersenyum. Haji lah. Dalam mata izin.
Takumani. Soalannya. Takumani. Bentuk ki berhubung tak? Berhubung. Tapi tidak menyertai. Orang bagi tak bersekali. Tak menyertai. Tak menyertai. Sebab apa? Tidak ada alih rizleh. Dia tak serupa dengan aku mana. Maknanya orang panggil rumah asyik. Maknanya tak boleh. Maknanya bukan murah. Bina ni. Adapun takumah ni tidak menyertalah oleh Nur Tauqid pada lafaz dia. Tak menyertal pada lafaz. Ini menyertal pada lafaz atau tak menyertal pada lafaz? Pakoh ni masuk dalam murah. Pak ni membeli. Pak ni murah, pak ni membeli. Pak berlaku Arabnya PM Mudarat yang tidak menyertai akan dia boleh menyertai. Hari ini dia tak menyertai. Dia tak menyertai. Walaupun ada tapi dia tak berdefek. Maka dia ni masuk dalam murak. Masuk dalam bahasa ni. Ada pun hari tak masuk dalam bahasa ni. Kalau tak masuk dalam bahasa ni. Dia keluar. Aku mana? Dia keluar. So. Lepas tu, oh takdiran. Orang ni ngaji dalam mata izi. Atau pada takdir, tak menyerta pada takdir. Nampak ya, menyerta. Tapi takdir tak menyerta tu. Kok mana? Haa, tu hanya misal-misal lekitab tu. Misal hak takdir tu. Misal hak takdir tu. Haa, tengok. Takdiran, pakar-pakar tu ni halal. Fama lam tubashiru aifa misalu ma lam tubashiru, maka bermula misal bagi barang. Barang sini fa'il al fa'l alladhi. Misal bagi fa'il mudhari' yang lam tubashir, yang tidak menyerta ia, ia nun taukid. Hu akan dia akan ma akan fa'il mudhari'. Misal bagi fa'il mudhari' yang tidak menyerta oleh nun akan dia. Misalnya nahu. Apa? Misalnya nahu ialah umpama la tublawunna. Wasa ada dalam al-Jaizi. La tublawunna fi amwalikum. Allah Taala kata la tublawunna, demi kebesaranku sungguh akan dicoba akan kamu sekalian. Sungguh akan diuji, dibala, diuji akan kamu semua. Tublawunna, akan diujikan kamu semua-semua ti. Ah, tu dia. Wala yasuddunnaka. Paling ayat juga lah. Wala yasuddunnaka an ayatillah. Ah, tu. Dan jangan menghalang. Jangan beri menghalang oleh mereka itu akan dikau wahai Muhammad daripada ayat-ayat Allah Taala. Sini ni la tu lawu dengan ngaji dah. Ingat tak ingat suku? Tu lawunna tu. Nampak dekat kan? Tapi pada takdir dia, dia tak hubung, dia tak berdepek pada takdir. Sebab asalnya la tu belawunna. Ada wawu jamaah. Cuma hazah kalau berjumpa dua mati je. Bila hazah, maaf. Dan memadah dengan domoh. Domoh dan alih di atas wajah ni hazah. Ingat tak dulu? Maka, nampak saja kata berdepek hakikat dia tidak menyertai. Pada takdir tidak menyertai. Maka, jangan winun tu menyertai PM mudarat. Kalau nun taukid menyertai PM mudarat, ketika tu kena bina. Nun apa PM mudarat yang masuk dalam bicara Arab kita, PM mudarat yang tak berhubung
akan dia oleh nun inas dan fi'il mudhari' yang tidak menyerta akan dia oleh nun taukid. Sama ada menyerta dengan rupa takdir ke apa ni atau rupa lafaz ketiga alif lam takuman ni. Takuman. Boleh. Aduh, ni mie kecek lelah dah ni. Padahal depan lagi dalam jatah sin di akhir syaikun tu, masa nak kecek pula. Tu. Sebab tu je kena tengok mata minyum dia tu lelah. Tengok mata minyum. Sebenarnya teka duk mengajar mata minyum tu, saya pun berai lah, habis rumah dah. Cuma sin ni je peluah dia lagi. Dia peluah maksud dia. Habis itu, kalau itu reti sini, misah musanya datang hari ini, orang panggil tidak berhubung pada tak? Pada takdir, datang pun. Datuk lautnya. Wala yasuddun nakad. Habis dia kata, fahuma minal mu'rabi. Maka bermula kedua-dua kapret. Kapret pada misah nahu tu. Fahuma maka bermula kedua-dua. Dua, latub launna wala yasuddun nakadu. Minal mu'rabi adalah kedua-dua kainan, adalah kedua-dua tu daripada al-labzil mu'rab, daripada lafaz yang di'irabkan dia. Boleh berlaku i'rab pada dia. Amai masuk ubah kan? Tak ubah tu, rompok dengan luar, rasak dengan ia, tu. Nah, rompok dengan luar, tu. Nasak dengan hazah, jazah dengan hazah. Tu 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 berlaku tu. Dah tak? Kiri ke kiri. Dua, dua dah tu. Dua ni ya. Hak dok kecek lah ilmu nahu dua ni. Hak berlaku erop bila ame masuk pak ya bubah. Berlaku akhir ya dua ni. Satunya isim mutamakin. Yang kedua fi'il mudhari'. Mudhari' mana? Mudhari' yang tak berhubung di akhir dia oleh nun inas dan tidak menyertai akan dia oleh nun taukid. Tu. Dan dia misal kaya rukna. Kaya ruk, ya rukna nun jama nun inas. Kaya rukna manfutin. Habis itu. Nah, habis. Liqtilafin awamili. Ya kata. Jadi gini, kelip ke humi asamate. Al-i'rabu tu apa? Huwa taghyiru awakhiril kalimi. Berubah kelakuan akhir kelima. Pasal apa boleh berubah? Sebab apa boleh berubah kelakuan dia? Liqtilafin awamilid dakhilati alai alaiha, kerana bersalahan, bersalah-salahan oleh segala amal. Amal mana? Ad-dakhilati, sifat yang masuk ia, ia amal tu masuk alaiha atasnya, atas al-kalim, di atas kalimah tu. Kerana amal bersalah, bersegile ganti, berselisih amin. Macam-macam tu ikhtilaf. Kerana bermacam-macam dan bersalah-salahanlah oleh amin yang masuk di atas dia. Amin masuk macam-macam. Sampai tu dia ubah. Olah masuk, Zaidung macam. Inna masuk, Zaidang jadi. Min masuk, jadi Zaiding. Nah, gitu. Kali itu, bersalah-salahan oleh amin yang masuk atas ni. Lam takluk mana orang tanya? Muta'allikun bitaghyiri atau taghyiru wala. Muta'allikun khobar bagi muqtada manzul. Takdirnya huwa. Bermula ia, ia qawluhu liqtilafin awamili. Kata liqtilafin awamili ni lam tu harajah tu eh. Harajah asli tu eh. Mana menjeru dia? Ikhtilafi tu macam kopak paling bawah tu menjeru. Ha? Mana makna dia? Makna taklim. Lepas lagi, makna ilah.
Mana muta'alab dia? Haa, tu saya tempat takluk tu. Nak sangkut mana? Kata al-iktilaf itu muta'alikun. Bersangkut ia. Ia kata al-iktilaf. Jadi haraja telah takluk. Bertakluk ia. Bersangkut ia. Ah, tu bersangkut. Sangkut dengan apa? Haraja tu bersangkut. Bitaghyiru. Boleh gitu. Kosak lapar dia. Kosak lapar taghyiru jadi mudhaf. Jadi majrur. Bersangkut dengan lapar taghyiru. Taghyiru yang jadi mudhalat takrih. Dia takluk situ. Berubah tu pasal apa berubah? Likhtilaf. Berubah tu kerana. Ha, tu kerana bersalahan oleh segala amal. Amin yang masuk atasnya. Nampak lagi tu? Dia nak sakut we dulu. Dia sakut dulu. Sakut ke dengan lapar tanghiru. Tanghiru tu muta'alak dia lah. Muta'alak. Adapun lam tu muta'alik nama dia. Tanghiru tu muta'alak. Bila ada muta'alik, ada muta'alak. Gerti lah takluk. Takluk tu gerti ya. Tu takluk tu gerti saja ya. Habis itu sakut klik sana. Kata dia dah. Kutu. Tabyid tu jangan lupa lah. Ya makna taghayyud. Makna taghayyud. Berubah tu kerana. Tu hilang hilang. Kerana bersalah-salah oleh amir. Ya takluk taghayyud dah. Ala annahu illatullahu. Kutu. Ala ni takluk kepada muta'alikun. Takluk kepada muta'alikun ala tu bimakna lam. Orang panggil ala ta'liliyah juga. Dengan makna lam. Ala annahu. Jadi li'annahu. Gitu ya. Li'annahu. Gitu. Sebab apa dia takluk dengan taghayyur? Ala annahu. Jadi li'annahu. Kerana. Bahwasanya. Nyong apa? Nyok al-ikhtilaf tu, ikhtilaf tu. Kerana bahawasanya ikhtilaf tu, kerana ikhtilaf, lapar ikhtilaf saat ni tu, illatun khaba'na. Ialah illat, ialah alasan punca lahu baginya, illat baginya bagi at-taghyir. Lahu li-taghyir. Kerana ikhtilaf tu, bersalahan tu lah, jadi punca bagi berubah. Kerana berselisih amal telah buat ini berubah ya. Maka iktilah tu ilat. Haa, kacat lagu tu. Ini kacat lagu ni nak menunjukkan lam tu, lah raja tu dengan mana taklim. Lam, lam makna dia, makna ilat. Apa tu dah? Faham tak tu? You know, ya. Haa tu. Kerana bahawasanya, kerana bahawasanya iktilah saat itu, bersalahan itu jadi ilat baginya. Bagi tergi, bagi terwayun. Bagi kita rayu. Kerana bersalah yang ni yang buat kita buah ni. Kita ngaji dah dulu. Erop ni adalah perubahan di hujung kelima. Lapar satu lapar. Zaid. Zaid. Sebelum daripada masa umen, dia tak ada yang kata apa lagi. Nak kata apa lagi. Nak terompok nasab kawak lagi. Tapi bila ada satu lawan, kola masalah. Kola PMAD. Maka pakai, pengen je nak tu pada pakai. Maka kola tu menikti, wizah tu baca roh, baca dun. Kola tu pergi, amin. Dan dia tu panggil makmun. Jadi lapang kola. Inna masuk pula. Inna. Zaid dan jadi tukar pula kelakuan. Sifat akhir dia tukar. Sebab apa Zaid jadi dan pula? Daripada dulu jadi dan. Sebab ada inna, inna ni a men. Zaid dan makmun. Amin. Lalu pula nawasif. Boleh panggil dia amin nawasif. Wow, amal lagi nak wasik lagi. Min Zaidin. Min haram ni, raja. Bila masuk raja,
isim lepas dia macam macam apa kan? Din pula lah. Sebab apa din pula tak tinggal pula? Kerana ada min. Min tu ha? Dari din tu bagi mak, makmum. Maka tu lah pun amin. Dinna pun amin. Min pun amin. Dia panggil awamin. Kerana bersalahai oleh amin-amin yang masuk di atas dia waktu yang berlaku perubahan. Maka soalan kita, sebab apa yang bubuh? Ilah apa yang bubuh tu ilah apa? Amin yang macam-macam ni. Itu dia. Iktilafin awamin ni lah. Jadi ilah bagi perubahan. Maka diri perubahan tu dikatakan Erop ialah lumpur. Tukar kelakuan. Bagi erop. Dia nak ubah sama. Pasal amir dia ada sama. Apa tu kan? Tu dia. Adapun bina mabni tu apa? Bina-bina tu ia tak berubah. Tetap lagu tu. Tetap lagu tu tak berubah. Amir masuk banyak mana pun lagu tu. Tak ada lagu tu. Tu orang panggil ni bina makni erop. Maka erop maknanya tergiru awakirin kalimi. Murad dengan kalimi isim mutamakin dan fi'il mudhari'. Syaratnya tak berhubung di akhir ia oleh nun inas dan tak menyertai akan dia oleh nun taukid. Syarat dia. Satu. Sebab apa berhubung? Liktilafin awamin, kerana bersalahan oleh segala amir. Dia takluk kepada tanggit tu. Kerana bahawasanya al-iktilafah tu illatun ialah illat. Ialah alasan, ialah punca kih baginya, kih bagi berubah. Kih boleh berubahnya, bersalah amir. Kalau amir tu lah, tak berubah. Kala Zaidun. Kala Zaidun. Dapat tak? Amir sini, amir ropok lah pun tak dapat hal tu. Itu amir ropok. Kalau tukar rupa pun, kala Zaidun, koma Zaidun. Jalan sah Zaidun walaupun tukar bentuk PM pun amir ropok situ. Amir ropok tu ada. Nampak tu dah? Tu boleh? Situ. Kalau gitu, bersalah amir. Apa makna bersalah amir pula? Wan muradu bikhtilafin awamili. Dan bermula murad, muradun musannifi. Murad musannif bikhtilafin awamili. Bawa tak lup pada murad. Bermula perkara yang dikehendaki bagi musanna kita. Murad dengan ikhtilafin awamin dia. Dalam mata tu. Bersalahan oleh segala amir. Bersalahai amir. Bersalahai amir. Kenapa amir bersalahai? Pasal je makan lain-lain lah. Kau tu amir. Bukan amir. Kau tu amir dakwah. Tu. Bersalahai amir. Bersalahai amin. Apa murad dengan bersalah amin? Ta'aqubuha 'alal kalimi. Murad dia ialah qabadu muradu mubtada, bawa takluk pada muradu, iktilaf majrur bagi ba, iktilaf mudhaf al awamili mudhafu ilai, idafah iktilaf kepada al awami, idafah masdar kepada fa, fa'il. Murad dengan bersalahan amin di sini ialah ta'akubuha. Apa ta'akub? Bergilir ganti. Bersilir ganti. Olehnya, oleh awamil. Bergilir ganti oleh para-para amil sekalian. Bergilir ganti alal kalimi. Ala takluk pada ta'akub. Bergilir ganti atas kelimah-kelimah. Pakat gilir bagi. Kola dulu, lepas kola inna pula, lepas inna min lagi pula. Tengok tak aku bergilir ganti. Bergilir ganti itu maknanya bersalah-salah amin. Bukan kata amin lain-lain dengan makna kola lain, koma pula, bukan lain-lain lagi itu. Bersalahan di sini dengan makna bergilir ganti. Ganti bergilir ganti. Munwian. Salap saplian. Tu ta'akub. Tu. Salap saplian. Bandar amin. Tu. Alal kalimi. Di atas kelimah itu. Atas kalimi. Di atas kelimah-kelimah. Tu dia. Dah leh tak nak baca dah.
Oh, ada yang berhenti baca semula, insyaAllah. Dia dah hari, berapa kali lagi kita ngaji? Meh, berapa hari lagi meh nak katuk, meh? Meh, berapa hari lagi? Muslim lah, Muslim. Baiklah. Mu'in. Mu'in dah Mu'in. Mu'in, berapa hari lagi nak katuk? Tak tahu. Tak tahu tu nak katuk bila. Meh, berapa hari lagi? Wasa-wasa-wasa. Wasa-wasa berapa hari lagi? Ha? Rasa apa hari lagi? Ha? Nilai hari? Ha? Lapan? Apa? Nilai? Nilai belah hari? Mana? Dia kata ya? Ha? Sebelah? Belah hari lagi. Ni bila lagi sampai hari pun ni? 15 Syakban dah tu. Sebelah ke je. Patutnya dah lagi apa kali ya. Kau dia kita baca, kita tak terpilih ni. Sekat mana katuk, dah itulah putih. Dah. Hari itulah putih. Sebenarnya kalau orang ngaji tak ada hari putih. Ngaji ni tak ada hari berhenti. Berhenti-berhenti ni orang panggil berhenti ngaji kitab ni je. Berhenti ngaji kitab ni. Boleh ngaji, boleh ada ngaji kitab lah dulu pulak. Berhenti daripada kitab. Tu dia. Kita ni dah ponok katuk ni kena takut. Bukan kena mujur dah. Kena bimbing. Sebab apa? Sebab bila katuk pak tu buka semula tu macam-macam. Masa kita duduk rumah dalam masa cuti tu macam-macam ujian mengelak otak kepala kita. Lupa ilmu, tak ada muzakarah, lupa pihak maksud-maksud maklumat gitu. Ujian yang lain lagi mengelak cuba, dia mahu nak ajak kerja. Orang tua tak rok, ha? Macam-macam. Klik mari tu mepek sore-sore pada muka. Dah takut. Tinggal sebulan tu lain dah. Kalau tinggal 10 tak dua bulan lebih lagi. Tinggal setahun habis. Lupa habis. Lupa habis. Dah. Saya. Dah. Hai tak apa nak dengar juga klik rumah nak dengar. Fai. So dah haraplah. Cayalah. Cayo demo sendirilah. Yang percaya saya, percaya dengan Mosdi. Sebab apa kali dia mendemotra lagi tu. Sebab apa kali dia mencuba buat. Lepas tu apa kali dia berjaya. Soalan. Soal. Tak ada. Tak ada harapan kalau kita nak pergi dengar ke rumah. Ayuh. Dengar-dengar sikit. Ralik. Dengar-dengar sikit. Ralik. Lebih lagi. Rumah pula ada terletak dekat apa. Pada tengok rekan oh ya teluk ya. Kata lapar-lapar ni baik tengok teluk. Mam cukmuk. Habis puasa oleh hati pahala. Betul-betul tak untuk segitu baik nak. Musing terang oleh kapur. Boleh-boleh tunggu oleh baik. Masa di akhirnya lah ke mana ilmu kita habis. Ayalah. Duit cari mari ni boleh sikut dua. Nak tu buat tu baik pun saya takut habis. Aguh dia nya. Duit eh. Boleh 10,000, 20,000. Saya takut nak habis. Cuma nak pakai sesa. Tapi ilmu tak saya boleh dapat. Nak boleh sekor-sekor pun payah juga weh. Ilmu ni dah mesti satu-satu tu. Bukan mudah. Tapi bila tidak, tak rasa saya. Kalau ia hilang. Kalau saya seperti itu. Lebih pada harta lagi. Bukan al-ilmu khairu minal man. Ilmu lebih baik daripada harta. Ilmu tu jaga mu. Mu tu kena jaga harta. Harta mu pun kena jaga dia. Tapi ilmu tu jaga mu.
Habis. Murad dengan bersalah amainya ta'aqub, bergilir ganti olehnya oleh amai, bergilir ganti di atas kelima itu. Oh, lapak dakhilati ni bahasa banyak dalam comel. Dakhilah sifat bagi awamin boleh ke? Dakhilah datang dengan mufrad awamin jamak gano tak semaka ni atau alekek dah yang dari bawah. Pada me alaiha rojok mana rojok pada kalim-kalim tu kelima apa? Isim jenis jam'i yang dia panggil. Kalau isim besi ni domain rojok kerja harum. Muzakka boleh, mu'annah boleh. Alaihi boleh, alaiha boleh. Tapi baca alaihi tu lebih ahsan. Ah, pulak dah. Dah leh dah. Tu. Alah. Dah leh saat ni dia kata kena qawluhu ala annahu illatul lahu. Ilat baginya. Jadi illatul liwujudih. Illatul lahu ay illatul liwujudihi. Walak dia tak beda. Kerana bahawasanya ikhtilaf bersalah-salah hai amin ilah, jadi ilat bagi adanya ada perubahan. Ada perubahan. Tu pun liwujud, tak ada wujud. Tak ada yud, bukan wujud. Illatul lisubutih. Wujud bimana subut. Ilat bagi sabitnya, sabit perubahan. Tu. Nak tak kecek wujud tu tu tak ada tak ada tak ada tak ada kemah juga. Sebab taghayyur bukan wujud. Taghayyur ni subuh. Ilat bagi sabitnya, sabit perubahan. Wa tasmiyatihi i'raban atau kepada wujud ni. Dan ilat bagi dipernama akan dia akan akan taghyir tu. Dipernama i'raban, dipernamakan akan i'rab. Jadi dengan sebab amir yang bermaksud macam-macam itulah, jadi ilat boleh kita panggilkan berubah tu i'rab. Kalau tak ada amir tak panggil i'rab. Tak ada panggil i'rab. Nak boleh panggilkan perubahan tu dikatakan i'rab tu setelah ada amir yang macam-macam. Famata wujida ikhtilaful amili, maka apabila didapati bersalahan amin wujida taghayyuru, ha malah nacaya didapati perubahan. Bila dapati bersalahan amin dapatlah perubahan. Wa mata in adama al-ikhtilafu, dan apabila tiadalah perselisihan amin ikhtilaf, ikhtilafil awamin dah. Apa, maka apabila tiada, in adama ni tiada. Apabila tiada berlaku bersalahan amin, in adama taghayyuru, nascaya tiada berlaku perubahan. Tidak berlaku ubah. Nah, kalau tak berlaku amin, bersalah amin, maka tak berlaku ubah. Itu orang yang panggil. Kerana ilat lah. Ilat. Nampak tu dah. Tu. Orang tanya sebab apa duk berubah banyak gitu? Kerana amir macam-macam masuk. Berarti kalau amir tak macam-macam tak berubah lah. Ya. Ya, gitu. Tu. Apa mana macam-macam bergilir ganti pakat duk masuk hukum ya. Itulah patulah ya. Zaidan Zaidun tu ya. Tapi hok duk bergilir gantinya amir. Pakat masuk urungan atas kelima tu. Dia dia. Habis. Amir mana ada khilati alihah? Sekat tu dulu. Amir yang masuk ia. Amir ke atasnya atas al-kalim. Atas kalim. Haa. Ni singa naik-naik ni bukit. Dia sedia. Syekh Khalid ni yang lagi tu. Kau yang nak. Itu kita rasa berat sikit. Tapi tak ada berat sangat. Tak ada pening. Haa. Lepas tu nampak nono duduk atas dia tunggu pula. Ringir pula, contoh yang ringir je sini. Oh, pentingnya kita kena istiqamah. Letak tu. Istiqamah. Kalau nak kerja, kena ngorak besok mu. Ngorak besok mu.
Orang orang tak membawa lahir, dia lekat, dia makan karung kita. Ni orang ini berhenti seminggu, pasal nak ngorak pula. Tu nak ngeceh pula. Berhenti seminggu nak ngeceh pula. Tak jadi, kalau kita nak kepada perempuan, kita suruh buat ni. Nak ayat kata ibarat ilmu ni, ibarat ke, ibarat perempuan wanita yang cantik rupanya. Payah kita dah mendapat memiliki dia. Orang panggil orang yang hampir senyawa-nyawa ni, dia angin. Dia angin juga. Apa ilmu kau maha, kau angin? Ilmu ni. Ilmu ilmu mana kau ada hukum wajah maha-maha tu. Ilmu tu angin, dia payah. Duduk di kita panang lah. Panang nak karung dia. Apa salah satunya kena sokmu. Sokmu, barulah. Dia lekat. Bila boleh tak apa lah, dia bini kita dah tak apa lah. Tak ada gadget pun, pakar seminggu tu, pakar dia. Gano ni dulu mulut manis malam ni. Tak apa lah, boleh dah. Kau ngapar sepatutnya, kau ngapar sama lagi. Tapi dia boleh ingat dah. Tak apa seminggu sekali ngapar pelacak. Sebulan sekali ngapar, tak apa lah, dia boleh dah. Tapi sebelum dapat ni, kena tiap-tiap ambil. Jalur dia. Dah sekat dulu wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin salatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi wallahu inna na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa 'amalin la yurfa' wa du'a ayyuhal mustajab nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa 'amalan taqabbala rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar wa sallallahu 'ala sayyidina muhammad wa 'ala alihi washabihi wasallam alhamdulillahi rabbil 'alamin.